Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam, salam perjuangan. Saya ucapkan salam informasi, salam perjuangan. Salam madani. saya ucapkan kepada tuan-tuan, rakan taulan, sahabat handai yang menonton saya di YouTube, Facebook, Twitter dan juga di TikTok. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Terima kasih kerana apa orang kata share live saya, share uh, Tap tap love, tap tap screen share live. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Thank you very much. Dan sepanjang bertahun-tahun saya saya I keep on repeating this over and over and over and over again kan. Betapa apa yang kita buat selama ini insya-Allah macam saya katalah pengkhianat akan dikhianati, pengkhianat akan dikhianati. Orang yang buat kita macam-macam dia dia akan menang, dia akan senang dia maki kita, diketuk kutuk kita, dia akan senang masa tu. Tapi dia tak tahu janji dan balasan Tuhan kan. Uh, bahawa orang yang zalim kepada orang lain ini dia ada balasan dia. Kalau tak di dunia ni, di akhirat. Ya, betul. Allah Maha berkuasa, betul. Kalau tak dekat dunia dekat akhirat. Saya tak tak risau pun orang nak kata apa tentang apa yang kita lakukan, perjuangan kita kan. Kutuk kita dan sebagainya. For me, I am not I'm not worried sebab saya saya ni yakin kepada satu masa yang abadi satu pengadilan yang seadil-adilnya di padang mahsyar ke lah, kan dan kadang-kadang kita tak payah tunggu ke padang mahsyar ni untuk kita tengok betapa besarnya hebatnya kuasa Tuhan kan hingga kat dunia ni kita boleh nampak sendiri hasil kan kerosakan yang disebabkan oleh tangan-tangan mereka sendiri kalau kita tengok Mahathir is the best example lah. Cuma Mahathir ni ambil masa lama sikit untuk kita nampak kan. Tapi kalau kita tengok macam bersatu ni, actually very, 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 very soon kita boleh nampak. Kita dah boleh nampak kesan akibat dia kan. And is it worth it apa yang saya buat selama ni? Apa yang tuan-tuan korbankan masa tenaga saya, kita korbankan masa tenaga. Is it worth it? It's not about bagi saya, it's not about whether it's worth it and berbaloi atau tidak. Tapi bagi saya, seseorang kena bercakap sesuatu. Someone need to say something. Dan selagi mana kita tak, sebagai rakyat kita tak sedar, kita tak tak nak bercakap tentang kebenaran, kita takut nak bercakap tentang kebenaran, di situ nanti kita akan ada timbul satu sikap di mana akhirnya mereka boleh lakukan apa saja untuk kita. Dia boleh pijak kepala kita, dia boleh mainkan kita sewajar. Dia boleh kata macam-macam. Tuan-tuan, saya baru-baru ni timbul satu isu. Yang ni sebenarnya tak masuk dalam topik malam ni. Malam ni saya nak cerita pasal bersatu ni berpecah. Tapi cerita tu tak panjang. Yelah, Daim kena tangkap. Itu normal. Tapi, saya nak cerita tentu, sikit tentang apa yang berlaku kat Sarawak. Baru-baru ni, 1 Juni 90, ada... Wan Junaidi, Speaker Dewan Negara Telah dilantik sebagai TYT yang baru Now, tak ramai orang tahu cerita ni Tapi kami kat Sarawak ni kami tahu sebenarnya I mean, even bukan semua orang Sarawak tahu pun Tapi kami kat Sarawak kami sedarlah What's going on Kalau tuan-tuan perasan Kenapa tiba-tiba TYT Sarawak ni Dia tak Tak, apa orang kata Tak diwar-warkan Kan, perasan lah TYT Sarawak ni dilantik Beberapa hari sebelum pelantikan Yang dia putuskan agung yang baru tetapi dia punya dia punya cerita dia tu macam pertama bila disebut apa nama Wan Junaidi ni bakal meletak jawatan sebagai speaker Dewan, dewan Negara. Kemudian ura-ura bakal menjadi TYT, tiba-tiba macam ada satu denial lah. Kata tak, tunggu dulu, tunggu pengumuman. Dia macam, dia, dia orang macam tak, oh kita memang betul, kita akan dapat TYT baru dan sebagainya. Tak ada. TYT ni tuan, tuan, tak amat mulia, tuan yang tak amat mulia ni, pangkat level dia, kalau di negeri yang ada sultan, macam sultan lah. Ha, dia umpama macam itu. Tapi walaupun bukan sultan, tapi dia macam sultan. Ha, cuma beza TYT ni, di negeri yang tak ada tak ada sultan, apa, agama Islam di bawah yang di Putuan Ha, itu je lah beza dia. Tapi the rest, function sama je. Kan? alright? So, daripada itu, thank you yang donate. Eh. Terima kasih yang donate. balik kepada cerita tadi, kenapa tiba-tiba tak tak timbul soal TYT Sarawak ni kan? pelantikan semalam, dua hari lepas. Tiba-tiba ha, tak timbul cerita. Tuan-tuan tahu tak kenapa? Ini saya cerita lah. Eh. Don't shoot me. Eh. Dan ini bagi saya timbul benda ni macam saya kata tadi. Orang tak berani cakap, saya cakap lah. Dia macam ni. Dia ada satu unwritten law tau, di Sarawak ni. Saya tak nak cerita tentang Sabah. Saya tak nak cerita tentang negara lain. Tapi saya cerita tentang Sarawak lah. Satu unwritten law di Sarawak. Di mana kalau ketua menterinya orang Melayu, TYT-nya mesti bukan orang Melayu. Atau sebaliknya, kalau TYT-nya adalah orang Melayu, maka Ketua Menteri Sarawaknya mesti bukan Melayu. Saya kata Melayu, saya tak kata Islam. Okey, kita ambil contoh. Ha. Ketua Menteri Sarawak yang pertama dan kedua adalah berbangsa Iban. TYT pada waktu itu, dia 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 tak semestinya Melayu-Melayu. Ha. Contohnya kalau Iban Melanau boleh, kalau Iban orang Ulu boleh. So, dia mesti satu bangsa yang lain kerana Sarawak mempunyai etnik etnisiti yang ram, yang pelbagai dan majoriti orang di Sarawak adalah bukan Melayu. Majoriti bukan Melayu. Melayu ni minoriti. Ha? Kami bangsa Melayu ni adalah minoriti. Majoriti di Sarawak adalah bukan Melayu. Baik. Kalau kita campur semua majoritinya bukan Melayu. So sebelum ini Ketua Menteri Sarawak pertama adalah Iban, kedua adalah Iban, TYT adalah orang Melayu. In fact ada orang kata, "Eh, Taib Mahmud tu is Salahuddin Melayu, Uh, arwah Salahuddin uh, TYT Sarawak sebelum ini Taib Mahmud tu saya kata Islam tapi bukan Melayu. Kan? Taib Mahmud adalah Islam tapi dia bukan Melayu. Dia Melanau. Kita kena ingat tu. Oh? Dia adalah Melanau. Ada tak keadaan di mana kedua-duanya berbangsa yang sama? Saya tak pasti. To be honest saya tak pasti. Tetapi timbul baru-baru ini isunya bila TYT Melayu Kemudian uh, Ketua Menteri juga Melayu. Siapa Ketua Menteri Sarawak sekarang tuan-tuan? Tun tuan, uh, apa? Johari uh, apa? Abang Johari bin Tun Abang Hioping. Ayah tu Abang Johari dulu adalah Tun Abang Hioping. Tu adalah gabenor yang pertama. Di mana pada waktu itu Ketua Menterinya adalah Kal uh, apa? Kalong Ningkan, seorang bangsa Iban. Kemudian sekarang ini bila okey untuk makluman tuan-tuan eh, setahu saya senarai untuk yang nak, nak Dapat jadi TYT Sarawak tu Ada 16 orang Seingat saya lah Mungkin dalam 16-17 orang macam tu Dan yang Antara yang disebut naik Antaralah antara Saya tak kata dia Tapi antara yang dikatakan naik adalah Siapa tuan-tuan? Antaranya adalah uh, Ada beberapa nama lah yang disebut Yang berbangsa Bukan Melayu Kan uh, Antaranya adalah uh, Leo Maklutoyat Leo Maklutoyat Nama dia Leo Makel Toyat, tapi dia Muslim. Leo Makel Toyat, tapi dia Muslim. Dia lapan penggal menjadi YB di negeri Sarawak, di tempat dia, Mukah kot, area situ lah. Lapan penggal, pernah menjadi timbalan Menteri Pendidikan sewaktu zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Menteri Pendidikan. Dia antara nama yang dikatakan naik, di samping nama-nama lain. Dia berbangsa Melanau, doktor Melanau yang pertama, doktor medical, yang pertama di Sarawak. Dia antara nama yang lain. Sekarang ni dia dah tak terlibat dalam politik. Dia pencen politik lah dikatakan eh, antara di samping ada beberapa nama yang lain tiba-tiba bila dan dia dia pun dia, dia muslim dia muslim nama dia leo Michael tayang tapi dia muslim bila nama dia dia tak kisah pun nama yang dia bagi saya itu bukan isu dia tetapi timbul persoalan di kalangan orang bukan Melayu di Sarawak apabila kedua-dua pimpinan tertinggi ini diwakili oleh orang Melayu saya hanya menyampaikan apa yang dia rasa to be honest bagi saya to be honest lah bagi saya itu terpulang kepada parti pemerintah lah kan orang Sarawak sendiri yang nak memilih GPS jadi ketua menteri mereka dan parti yang memerintah maka itulah yang mereka pilih Wan Junaidi memang wakil GPS PBB sejak daripada dulu so kalau nak marah pun itu pada GPS lah saya cakap je kan So, adakah ini satu kesalahan daripada segi undang-undang? Tak. Bagi saya itu convention. Ada yang ada satu group lah, ada satu geng ni sebut kan, geng yang, yang Iban, bukan Iban, Bidayuh saya dia kata. Ini telah melanggar MA63. Di mana kami MA63? Untuk makluman tuan-tuan, benda benda ni bagi saya tak ada dalam MA63. Correct me if I'm wrong lah. Kan, correct me if I'm wrong. Dia tak ada dalam MA63. Tetapi benda ni adalah convention. Benda yang kita memang daripada sejak dahulu lagi kita dah amalkan sebegitu. So, adakah desakan dan tekanan itu akan diberikan kepada pimpinan Sarawak? Itu terpulang kepada rakyat Sarawak lah sendiri. Kan, kalau rakyat Sarawak merasakan bahawa benda itu unfair, then itu terpulang kepada pimpinan terutama di dalam GPS untuk nak mengemukakan nama lain. In my opinion, berkemungkinan TYT ini mungkin pendek je masa dia. Setahun, dua tahun. Kalau enough pressure, mungkin dia akan digantikan oleh orang lain. But then again, terpulang kepada rakyat Sarawak sendiri. Walaupun saya rakyat Sarawak tapi bagi saya itu adalah pilihan rakyat Sarawak yang mengundi GPS dalam pilihan raya yang dahulu kan. Ha terpulang pada masing-masing. Saya tak nak cakap cakap banyak-banyak bab tu. Baik. Habis. Peruntukan Harimau Melaya ke Piala Asia hanya 7 juta Hanan. Ha Hanayoh, eh ha, Hana. Peruntukan keseluruhan bagi menampung pembelajaran skuad Harimau Melaya hanyalah 7 juta kata Hanayoh. Beliau berkata jumlah itu memang kecil berbanding perbelanjaan negeri lain seperti Bahrain, Korea Selatan dan Jordan untuk bersaing di pentas uh, bola sepak tertinggi Asia itu. Hana berkata berbanding Malaysia Korea Selatan membelanjakan 94, 94 juta ringgit, Jordan 23 juta dan Bahrain 28 juta untuk menghadapi kejohanan itu. Just, justru katanya peruntukan 5 juta yang bakal disalurkan kepada FAM seperti diumumkan Perdana Menteri pada hari ini ia perlukan bandar itu untuk pembangunan skuad bola sepak terutama harimau Melaya. Jumlah 5 juta ini hanya sebahagian daripada dana yang diperlukan FAM. Ramai yang berpendapat durian untuk FAM sebenarnya FAM perlukan banyak lagi dana. Kalau kita mahu harimau Melaya berpeluang menang pada Piala Asia, kita perlu pastikan mereka mempunyai sumber untuk berlatih dan mempunyai pendedahan pasukan seperti pasukan lain. Saya harap semua faham. Walaupun dana ini tidak begitu banyak tetapi sangat penting bagi harimau Melaya katanya. Harimau Melayu uh, menamatkan kempen Piala Asia dengan mencipta sensasi mengikat uh, gergasi bola sepak uh, Asia Korea Selatan 3-3 pada perlawanan akhir. Bagaimanapun, hasrat untuk mencipta sejarah layak ke pusingan 16 terbaik tidak kesapaian setelah tewas dalam dua aksi pertama iaitu 0-4 di tangan Jordan dan 0-1 kepada Bahrain sekaligus, sekaligus menduduki tempat akhir dengan mengumpul satu mata. Terdahulu Perdana Menteri mengumumkan kerajaan bersetuju untuk menyalurkan peruntukan 5 juta kepada FAM bagi menguruskan dan meningkatkan keupayaan skuad bola sepak kebangsaan. Baik. Dia cerita kenapa? Kenapa kita tak nak spend banyak sangat duit kat atas perkara-perkara sebegini tuan-tuan? Saya tengok daripada segi equipment kita, daripada segi teknologi kita, sains kita sebagainya. Kita ni sebenarnya tak ketinggalan jauh. Apa teknologi yang dunia ada, kita sebenarnya ada. In fact bagi saya lah kalau tengok daripada segi a uh, rejim, stamina, kita tengok daripada segi latihan, teknologi, knowledge, kita ni tak adalah jauh sangat ketinggalan berbanding negara-negara lain. Tapi bagi saya satu benda je iaitu korupsi. <laughs> kan? Bagi saya satu benda, korupsi tuan-tuan. Saya tak bagi detail lah kepada KBS, Kementerian Belia dan Sukan punya corruption. Bukan sekarang. Eh? Ni yang sebelum-sebelum cerita sebelum-sebelum ni. Corruption, nepotisme, kronisme, benda-benda macam ni berlaku. Kemudian, uh, bila bila kita tak berjaya kekang, korupsi-korupsi ni, itu yang akhirnya, kita invest a lot of money dalam sukan negara dan sebagainya. Tetapi, in the end, kita tak dapat hasil sebagaimana yang kita nak. So saya harap dengan apa kerajaan buat sekarang ini eh? daripada Hanayoh kena kecam tahun lepas sebab kalah padahal dia baru jadi menteri belia dan sukan pada tahun lepas kan kepada tahun ini berjaya mengikat walaupun bukan dia yang bermain kan tetapi kita nampak bahawa mutu tu kita harap mula ada ada kita nampak dah dah mula meningkat dengan lebih baik dan bukan setakat bola sepak saja kita talking about the whole apa-apa permainan yang sebelum ini kita kuasai squash, sebelum ini kita juara dunia badminton, kita pernah jadi juara dunia hoki, kita termasuk dalam gergasi apa uh, orang kata hoki dunia. Uh, di samping hoki kita ada sukan-sukan sepak -sukan tak, takraw umpamanya antara sukan-sukan uh, dunia yang kita pernah kuasai. So now it's about time untuk kita nak kembalikan eh, kepercayaan rakyat kepada sukan ini dan okey. Ni saya nak ceritalah itu borak dengan Sorry YB Adam saya have to quote your name Adam, kan. YB Adam buat. Kalau tuan-tuan perasan, sukan ni adalah satu, satu sukan, apa-apa saja sukan, sepatutnya menjadi satu income generating for the country. Sukan ni sepatutnya jadi satu, satu kata, permainan yang mendatangkan keuntungan ataupun pendapatan kepada negara. Negara lain banyak dapat untung daripada sukan. Kita tengok EPL sendiri lah, English Premier League. Europe, empatnya bola lah, kita ambil bola. Di US, kita ada basketball, dia ada football, dia ada macam-macam permainan dekat negara lain seperti cricket dan sebagainya. You know, that sukan tu sendiri generate money for them. Tapi di negara kita, apa yang berlaku, sukan itu kita kena keluar duit. Saya percaya bila kita talk about 98 million, uh, 98 juta yang dibelanjakan oleh Korea, saya percaya kebanyakan itu bukan datang daripada apa orang kata duit negara. Saya percaya itu datang daripada sponsor. Di negara kita orang nak sponsor kita ni agak payah dan berkemungkinan saya bagi tahu Abi Adam itu kena tengok balik polisi sponsorship tu. Ada kemungkinan kita kena bagi tax rebate, tax relief kepada siapa-siapa yang sponsor. Yang ni mungkin tak ada lagi lah. Yang itu kerajaan kena fikirkan. Tetapi before kita pergi kepada tu, sepatutnya kita dah kena fikir bagaimana cara kita nak menguruskan duit itu supaya tidak berlaku lagi kebocoran, supaya tidak timbul isu seperti gaji tak dibayar kepada pemain-pemain bola kita. Alright? Okay, habis kat situ. Ah, cerita politik tuan-tuan eh. Yeah. Sorry, saya I'm tired today. Very, very tired. So, saya saya kena buat live juga. Daim didakwa di mahkamah session Kuala Lumpur esok. Ha. Bekas Menteri Keuangan, Tun Daim akan didakwa di mahkamah session Kuala Lumpur berhubung kegagalan mematuhi notis dengan tidak mengisytiharkan harta. Menurut sistem akan kehakiman, kes Daim akan disebut di hadapan Hakim Azura Alwi pada pukul 9 pagi. Cosmo hari ini melaporkan Daim dalam satu kenyataan melalui peguam yang memaklumkan beliau akan didakwa atas perjuangan sama yang dikenakan terhadap isterinya, Tuh Puan Naimah Khalid. Pada 23 Januari, Naimah didakwa di mahkamah session asal pertuan tidak memotori notis SPRM. Bagaimanapun, Naimah mengaku tidak bersalah. SPRM telah mengemukakan siasatan terhadap keluarga Naim sejak Februari lalu. Kertas Pandora merupakan himpunan 15.9 juta yang dikumpul oleh konsorsium wartawan penyiasatan antarabangsa yang mengandungi maklumat perbankan cukai dan juga maklumat hartanah, pimpinan dunia jutawan ahli perniagaan dan juga selebriti. Dikatakan bahawa Daim sekarang ini berkemungkinan akan didakwa di atas 71 pertuduhan kerana tidak mengistiharkan harta. Ada kemungkinan. Now, baru-baru ini ada satu gerakan. Eh. Uh, saya tengoklah geng-geng PN. Geng-geng Atok lah senang cerita. Bukan PN pun, geng-geng Atok. Telah menggerakkan satu, uh, apa orang kata, satu gerakan untuk membuat laporan polis terhadap Anwar Ibrahim ke uh, DSPRM. So berkenaan isu apa SPRM kita pun tak pasti. Tetapi saya percaya itu adalah berkenaan isu yang disebut sama ada yang disebut oleh Tun berkenaan 3 bilion itu ataupun berkenaan dengan Pandora Papers. I'm not sure which one is which. Sebab dia tak bagi detail. Kenapa tak bagi detail apa sebenarnya laporan tersebut. Dan saya dengar jugalah dalam dalam diorang punya uh, apa orang kata punya uh, usaha mereka sekarang ni berusaha untuk membuat laporan SPRM kepada beberapa pegawai PMX. Beberapa orang pegawai PMX dikatakan terlibat dengan isu rasuah. Dikatakan eh ni mereka yang kata bukan saya kata. <laughs> mereka yang kata. Dan mereka sekarang ini sama ada saya tak pasti dah dah pun membuat laporan ataupun sedang membuat laporan terhadap beberapa pegawai tertinggi yang berkaitan dengan PMX. Yang rapat dengan PMX. Tapi saya tak pasti siapa. Saya tidak pasti sesiapa, siapa mereka. Tetapi ada kemungkinan itu. Now. Adakah ini berkaitan dengan isu Daim ini? Adakah ini berkaitan dengan isu yang mereka cuba menutup berkaitan dengan Daim ini? Kerana bila kita cerita berkaitan dengan Daim, berkemungkinan juga dia bersangkutan dengan apa yang berlaku kepada anak-anak Mahathir. kan baru-baru ini setelah uh, Mirzan dipanggil Mirzan dipanggil oleh SPRM sekarang ini Mozani pula dipanggil oleh SPRM kita baca Mozani pada dua hari lepas Mahadi pula dipanggil SPRM seorang lagi anak Dr Mahadi Mozani turut dipanggil SPRM kata uh, menurut laporan ini ya eh. Perkara ini disahkan oleh Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki. Menurut laporan itu, Mohzani hadir ke Ibu Pejabat SPRM Sorry. Uh, pada kira-kira pukul 11 pagi dan dipercayai berhubung dengan pengisytiharan harta. Dia disiasat mengikut Akta SPRM, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan menurut laporan itu lagi. Menurut Sinar pula, Mozani disiasat berhubung kaitan pegangan sahamnya dalam syarikat berkaitan kerajaan JLC dikatakan mendapat lesen fabrikasi struktur cari gali sebuah syarikat gagasi petro petroleum negara ketika bapaknya menjadi Perdana Menteri. Terdahulu, abang kepada Mohzani, Mirzan, yang juga ahli perniagaan diberi notis untuk mengisytiharkan hartanya dalam 30 hari pada 18 Januari. Dia turut hadir ke ibu pejabat SPRM pada hari yang sama. Dia disasar berhubung maklumat dalam kertas Panama yang juga uh, dibawa akta SPRM dan AMLA. Sehari kemudian menghadir dalam hantaran menemplak kerajaan yang menurutnya melakukan kezaliman terhadap musuh politik dan mendakwa anaknya diugut dan dan akan dipenjara lima tahun jika mengambil tindakan yang bertentangan dengan dakwaan. Okey. Alright. Dalam sidang media, dia menyifatkan polis sebagai tidak masuk akal kerana Bizan perlu menjelaskan sumber aset sejak 24, 42 tahun yang lalu dalam tempoh yang singkat. Soalan yang selalu kita dengar, dia kata, ini adalah satu kaedah untuk menangkap musuh-musuh politik Anwar Ibrahim terutama Tun lah yang selalu cakap yang tu kan. Tun dulu betul lah. Dia tangkap tu dia buat sesuka hati dia. Budak-budak ha, budak -budak sunat laser minta maaf saya kata lah. Tak minta maaf pun. Korang tak tahu apa yang berlaku. Dia punya charges tu gila-gila tu. Tonton. Tapi yang ini adalah charges berkenaan dengan apa? Korupsi. Berkenaan dengan tidak pengisytihar apa? Uh, tidak mengistiharkan harta. Amla. Anti money. Lo dia macam ni bila rasuah tu dia akan ada berkaitan dengan amlah. Bila ada pemindahan, apa orang kata, wang dan sebagainya, dia akan ada berkaitan dengan amlah lah. Tetapi kalau kita nak tengok, secara keseluruhannya, dapat kita lihat di situ bahawa sekarang ini kerajaan madani ini sudah target jerong-jerong yang besar. Tuan -tuan. Dulu kita selalu komplain, terutama bila Mahathir jadi Perdana Menteri buat kali yang kedua. Dia tangkap masa tu Najib, dia tangkap Zahid, dia tangkap orang UMNO tetapi dia tak pernah sentuh pun berkaitan dengan kroni-kroni dia. Terutama daim kita kata. Anak-anaknya. Sebab itulah kalau tuan-tuan perasan kenapa Mahdi takut sangat nak bagi dua tahun itu sepatutnya dia bagi pada Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Kenapa dia takut sangat nak bagi jawatan Perdana Menteri kepada Anwar Ibrahim? Jawapan mudahnya senang. Inilah dia. Oh maksudnya untuk dendam ke is bukan kalau dokumen tu ada dekat situ kalau surat tu ada dekat situ bermakna terpaksa Anwar ini mudah Kau salah kau buat kesalahan there you go biar apa orang kata pihak berkuasa melakukan me, ataupun kata me, membuat sesatan dan tonton faham tak kenapa sekarang ini Datuk Seri Anwar Ibrahim minta jadi perdana menteri dan menteri Keuangan? So, bila dia jadi Menteri Keuangan, mudah dia akses kepada dokumen-dokumen, mudah dia akses kepada antaranya Petronas. Of course, Perdana Menteri ada hak kepada Petronas. Tapi kalau Menteri Keuangan tu orang lain, lambat cerita. So, sekarang ini satu sekali arahan. Dan arahan dia mudah sahaja. Kalau ada dokumen-dokumen berkenaan dengan perkara ini, dedahkan. So, bila sudah diserahkan kepada SPRM, sekarang ini tugas SPRM adalah untuk memastikan bahawa ada bukti, ada dawaan tersebut, ada orang kata apa, kronologi, ada salah laku, ada perkara-perkara yang boleh disiasat yang membawa kepada rasuah, penyalahgunaan kuasa, pemindahan amla dan sebagainya, maka dawaan wajib dilakukan. Okay? Right. Tahun lepas, macam saya kata, ada orang marah Dato' Sri Anwar Ibrahim. Mana reformasi? Di manakah reformasi Anwar Ibrahim? Tuan-tuan, kita nak cakap pasal itu saya bila saya baca tahun lepas, kau nak cerita reformasi orang baru jadi Perdana Menteri dalam beberapa bulan. Kau ingat apa? Kita ni macam Mahathir kan main tangkap sesuka hati kita. Nak dakwa tu bukti tu kena ada. Ini baru peringkat freeze. Sorry, baru peringkat minta apa orang kata? declare asset. Dia kata 42 tahun takkanlah satu persatu aset tu nak di-declare. Tuan-tuan, 42 tahun dia adalah billionaire. Kita tahu dia ada dia punya auditor-auditor dia. Bukan dia nak kena buat kerja. Takkan kau ada billion-billion kau punya aset dan juga duit. Kau tak boleh hire apa orang kata auditor-auditor uh, untuk buat kerja 30 hari. Saya company kecil pun saya tahu macam mana. Apa, bukan kita yang buat, ada orang yang buatkan. kan. Itu bukan alasan dia. Sebab itu saya kata hari dua hari lepas, hari semalam dua hari lepas. Geng-geng atuk ni dah mula buat apa orang kata uh, laporan terhadap PMX melalui SPRM. Tapi benda tu tak fly. Saya tak tahu kenapa. Dan juga kepada pegawai-pegawai PMX, benda tu tak fly. Tak tahulah kenapa tak fly. Adakah sebab dia orang tak berjaya mengemukakan bukti ke? Atau apa ke? Kita tak tahu. We don't know tapi ada orang kata kat saya, ada kata, "Is, ada kemungkinan seorang ni akan kena tangan, uh, pegawai PMX akan kena tahan dan juga didakwa dan mungkin dia dapat bersalah." Saya kata, "Bukan kita nak menentukan dia bersalah atau tidak. Sama juga Mozani, Mukris apa semua ni, bukan kita untuk menentukan mereka bersalah. Biarlah mahkamah, biar sistem tu apa orang kata berjalan kita kata. Dan biar mereka dibicara dan biar mereka didakwa." Okey? So biar biar perkara tersebut berlaku. Uh, membawa saya kepada poin ini tuan-tuan eh. Membawa saya kepada poin ini. Kenapa sekarang ini satu persatu pendedahan ini telah memburuk dan merosakkan pertama image tone dan juga kawan-kawan kroni-kroni dia lah image tone persih lah kenapa tak pergi kepada Tun Direct is Sabah. Tonton Sabah eh saya cerita je lagi. Tapi pada tahun 2020, 2021 dikatakan berkenaan dengan setiausaha politik uh, setiausaha politik menteri. Rayman, bekas setiausaha politik ahli parlimen, sorry ahli perniagaan, bergelar Datuk Seri dilanjut tiga hari. Okay. Right. Tempoh Rahiman bekas terusaha politik kepada seorang bekas menteri dan seorang ahli politik bergelar Datuk Seri yang ditahan kerana dipercayai meminta serta menerima suapan daripada beberapa syarikat yang mendapat tender di sebuah kementerian dilanjutkan tiga hari lagi. Ia bagi membolehkan Suruhanjaya SPRM melengkapkan sesatan setelah tempoh Rahiman sebelum ini yang bermula Rabu berakhir pada Sabtu. Perintah Rahiman selama 30 Januari itu terhadap kedua-dua suspek yang berusia sekitar 40-an dikeluarkan majistret Ain Nushahirah Shahzan setelah SPRM membuat permohonan. Kedua-dua suspek ini ditahan SPRM kerana dipercayai menerima suapan daripada syarikat kontraktor yang mendapat tender kerja di sebuah kementerian sekitar 2020 sehingga 2021 bernilai jutaan ringgit. Sepanjang tempoh SPRM, siasatan SPRM telah menyita dan merampas kenderaan yang mewah yang dimiliki oleh suspek. Antaranya adalah Rolls-Royce Ghost. V12 EWB tuan-tuan. Oh. Kan apa kata kita Google macam mana rupa dia? Wah. Oh, lama. Kita tengok price dia apa tuan? -apa, apa, apa harga? Wah, lawe. 2001 22 Rolls-Royce Ghost. 1 juta ke 3.7 juta ringgit harga dia. Puh! Huh! <laughs> kayo pak <pancik>! kayo. <laughs> pak kayo, pak kayo. Aduh, ay ay. Ui, ui. Kemudian Mercedes Benz G63 AMG Brabus tuan-tuan. Ini bukan Mercedes Benz biasa ni, Brabus ni. Kan? Range Rover atau eh Walau on mana dia reti Brabus dia tu Brabus ni tak Range Rover Autobiography. Wuih. macam mana rupa Range Rover? Porsche. Ah, Porsche kan yin. Kan yin. Kan Kan Toyota Land Cruiser. Mini Cooper Works RHD. Toyota Alfa. Toyota Vellfire Dan Mercedes Benz S400L. Wuih. Kesemua kenderaan ini disita di gudang S, uh, gudang SPRM. Saya nak tengok price. Huh. Kita tengok price ya tuan-tuan eh. Uh, Ni saja saya nak tunjuk untuk wala on wala on. Kan? Ai ini rupiah. Oh tak mahal. 298,000 je. Ni MG. S class. 289,000 je. Ah uh, je tuan-tuan. 80000 USD 44000 kau macam tu Je tuan-tuan eh itu je <laughs> Tahun bila berlaku peristiwa ni pada tahun 20 tahun 2020 sehingga 2021 Siapa Perdana Menteri Muhyiddin Yassin Ah ha? jangan kita tak tahu tuan-tuan Jangan kita tak tahu Muhyiddin Yassin yang bakal apa orang kata didakwa uh, Pada zaman itu So, siapa menteri itu? Siapa menteri itu? Saya tak nak dedahkan lah Tapi menteri itu sekarang ni Menurut satu portal berita yang tengah gaduh dengan Muhyiddin Yassin sekarang uh, Siapa? Yang tu tonton fikirlah sendiri Alright Okay, kita masuk cerita ni MP makin ramai MP pembangkang hilang percaya pada parti sendiri Anwar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim percaya lebih ramai ahli parlimen pembangkang akan menyokong kerajaan perpaduan kerana hilang keyakinan terhadap parti mereka apabila perubahan kerajaan dijanjikan tidak berlaku. Anwar berkata, mereka hari janjikan dengan janji palsu dengan pelbagai langkah tebuk atap yang nyata tidak menjadi kenyataan dan memainkan persepsi negatif termasuk isu-isu perkawaman. Mereka diberikan harapan walaupun saya katakan atap ini bukan atap rumbia tetapi atap konkrit. Mereka berpindah dari Dubai ke London, mereka juga lupa atap konkrit jauh lebih tebal. Dan bila terhakis harapan orang-orang ahli parlimen dijanjikan perubahan akan berlaku, seorang demi seorang akan meninggalkan parti mereka. Tuan Ibrahim, uh, sorry, turut hadir timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi dan juga Menteri Besar Perak Sarani Muhammad yang juga pengurusi BN Perak. Anwar juga pengerusi yang berkata kestabilan kerajaan perpaduan termasuk gabungan dari Sabah dan Sarawak adalah kukuh dan pihak instansia cuba menggugatnya perlu menerima kenyataan gabungan itu akan kekal sehingga akhir penggal. Yang di Pertuan Agong juga menasihatkan pada malam tadi agar pemimpin politik memelihara perpaduan dan kepimpinan perlu menumpukan memacu pertumbuhan dan biar bicara soal merancang setelah 5 tahun iaitu akhir penggal. Saya yakin juga Tunku Sultan Johor akan menjadi agong yang mempertahankan pendirian yang sama kata presiden PKR itu. So, semakin hari kita kata semakin ramai yang mula menyokong. Yang terbaru yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah daripada Parti Bersatu juga eh, dan mula menyokong saya dah sebut 2 Januari tempoh hari bahawa ada seorang lagi ahli parlimen uh, apa orang kata Bersatu, uh, PN, uh, PN yang akan menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri dan akhirnya perkara itu berlaku. Dan menurut dakwaan daripada Bukit Gantang, kan, Bukit Gantang, beliau mengatakan bahawa ada lagi ramai yang akan pergi menyatakan sokongan kepada PMX. tapi tak kisahlah ramai atau tidak, itu bukan penting. Itu tak penting, tuan-tuan. Sebab kalau kita tengok daripada segi jumlah dia, kita dah tak ada isu dengan jumlah dah. Kan, kita dah tak ada isu dengan jumlah. So, bila kem-kem... Cam, camp, camp, apa orang kata, geng-geng uh, uh, atuk ni dia nak main isu. Dia nak mengatakan bahawa kerajaan ni bakal tumbang. Kerajaan ni bakal tumbang. Tak payah anxiety sangat lah. Tak payah shaking lebih sangat. Sebab kerajaan tak tumbang tuan-tuan. Yang mula nampak tumbang nampaknya, nampak gaya dia orang. Kenapa saya kata mula nampak tumbang dia orang tuan-tuan? Okay. <laughs> Pengkhianat nanti ya. Eh? Tuan-tuan dengar dulu. Tuan-tuan eh? tengok apa yang saya bacakan. Muhyiddin boleh pecat Hamzah jika wujud dua camp. Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sudah lama memecat uh, Hamzah Sendiri daripada jawatan kuasa setiausaha agung sekiranya benar wujud dakwaan dua kem di dalam parti tersebut. Uh, menurut Datuk Edin Shazlin Sleh berkata sekiranya wujud dua kem di dalam parti tersebut. Baik. Dia nak mengatakan seolah-olah tidak ada dua kem di dalam parti ini tak ada. Okay. Tidak ada dua kem pun. Hanya ada satu kem. Saya nak ceritakan bahawa pendedahan daripada Bukit Gantang itu jelas. Bukit Gantang menyatakan bahawa sekiranya Muhyiddin Yassin tidak berundur dan memberi laluan kepada Hamzah Zainuddin, maka MP-MP akan mula mengambil tindakan lebih ramai menyokong PMX selepas ini. Dan saya nampak bahawa sokongan kepada PMX ini salah satunya peruntukan. Lah. Tapi bukan itu yang paling utama yang paling utama sebenarnya mereka sudah hilang keyakinan kepada presiden mereka sendiri iaitu Hamzah. Sorry, sorry. Iaitu Muhyiddin Yassin. Sepuluh lagi ahli parlimen bersatu sokong PMX. Sepuluh lagi ahli parlimen pembangkang akan mengumpul, mengumumkan sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menerahkan demikian ahli parlimen Bukit gantang Abdul, Datuk Syed Abu Hafiz Hussein berkata ia membabitkan lima ahli parlimen dari kawasan utara Kedah, Pulau Pinang dan Perak serta tiga daripada kawasan timur, Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Selain itu katanya kawasan tengah pula memberikan seorang parlimen Melaka dan seorang lagi ahli parlimen dari Selangor. Dua lagi parlimen ahli Selangor. Sebelum ini sudah enam ahli parlimen pembangkang menyatakan sokongan daripada Tanjung Karang dan terbaru termasuk daripada Tanjung Karang Datuk Dr. Zulkafri Hanapi semalam. Dikabarkan juga Ronald Kendi dikabarkan akan menyatakan juga sokongan terhadap PMX. Wallahu alam betul atau tidak kita tunggu jelah pengumuman. Tapi saya puan bukan poinnya itu tuan-tuan. Kita tak tak dia macam pengumuman PN pergi sokong PMX ni dah jadi macam basi dah tuan-tuan. Kita dah tak excited dah. Sebab apa? Bila kita dah tak excited, so kita tak excited sebab tak ada sokongan daripada mereka pun kita dah dah majoriti dah besar. Jadi dengan sokongan daripada mereka bukan untuk menambah majoriti PMX tu bukan. Tetapi sokongan itu sebenarnya nak menunjukkan betapa lemahnya pembangkang sekarang ini. Daripada segi data, dapatan, daripada segi kecaman dan juga, bukan kecaman lah, tapi maksudnya hentaman mereka terhadap kerajaan pun kita nampak bahawa kita tak nampak pembangkang ni berada dalam keadaan yang stabil. Dia orang bergaduh sesama sendiri, sampaikan Wan Faizal ni, memang kita ketahui Wan Faizal ni adalah tim Muhyiddin Nassim. Tiada kata dua diberikan wakil rakyat bersatu pada pimpinan parti Wan Faizal. Ketua Pemuda Bersatu Wan Faizal berkata menyangka dakwaan lebih ramai ahli Parlimen PN akan mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri. Dia berkata tidak timbul dakwaan bahawa ahli Parlimen Bersatu memberikan kata dua kepada pemimpin. "Saya duduk dengan ramai ahli Parlimen Bersatu dan PN, tidak pernah timbul soal ini. Isu seperti berkaitan langsung tidak pernah berbangkit," katanya. Tadulih FMT memetik sumber rapat dengan seorang ahli Parlimen Bersatu mendakwa lebih ramai ahli parlimen parti itu akan menyokong Perdana Menteri melainkan pembangkang dapat membuktikan mereka mampu menukar kerajaan dalam tempoh yang terdekat. Dan dalam masa yang sama, saya baca juga tambahan sikit. Sementara itu Wan Fazal berkata dia akan mengusulkan kepada Majlis Pimpinan Tertinggi supaya tindakan undang-undang dibuat agar wakil rakyat yang beralih sokongan melepaskan kerusi masing-masing. Setakat ini 6 ahli parlimen Bersatu menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri. Okey. So bolehkah mereka menggunakan tindakan undang-undang supaya mereka melepaskan kerusi? Dia can try, mereka boleh cuba, tetapi undang-undang itu mereka sendiri yang buat masa mereka berkuasa hari itu. Dan di dalam undang-undang itu menyatakan sokongan kepada pihak lain tanpa keluar daripada parti tidak dianggap sebagai lompat parti. Malah pada waktu itu bersatu juga meletakkan dipecat daripada parti tidak dikira sebagai lompat parti. So akhirnya bila dia tidak dikira sebagai lompat parti, so adakah perkara itu boleh bawa ke dalam parlimen dan akhirnya menyebabkan uh, sorry bawa ke mahkamah dan akhirnya menyebabkan mereka jatuh daripada menjadi seorang ahli parlimen? Kita kena tengok nantilah. ...apa keputusan hakim. Tetapi saya nak bawa kat beginilah tuan-tuan. Saya kata bahawa sebenarnya... ...kerajaan ini tidak lemah. Tanpa sokongan 10, 16 orang yang melompat ni pun... ...atau bukan melompat tapi menyokong ini pun... ...kerajaan ini tetap kuat. Sekarang seperti mana yang saya sebut tadi... ...pembangkang yang semakin lemah. Kita... I, I, I can never say this enough tuan-tuan. Kita ambil masa untuk kita mendengar kembali, kita ambil masa untuk mengimbau kembali apa yang berlaku pada tahun 2019, 2018, 2018. Kita imbau sebelum itu apa yang berlaku pada tahun 2016. Muhyiddin Yassin dibuang daripada AMNO, Mahathir Mohamad lepas tu later keluar daripada AMNO menyertai pakatan harapan. Muhyiddin Yassin dibuang kerana pada waktu itu dia beranggapan dia boleh jadi perdana menteri. Dia bawa isu 1MDB, dia terus kena buang daripada AMNO. Bila dia keluar akhirnya pakatan harapan ambil dia. Bila bincang punya bincang binya bincang pembentukan pakatan harapan plus bersatu pada tahun 2017 dengan Mahathir masuk dan sebagainya 2018 masuk pilihan raya menang. Bila menang apa yang Mahathir kata pada Datuk Seri Ibrahim? Setelah 2 tahun jadi Perdana Menteri, kita saya takkan pagi Anwar jadi Perdana Menteri. Kita tengok muka-muka pengkhianat daripada PKR sendiri. Azmin, Zuraidah and the gang. Ali Biju, Willy Mongin. Pada masa itu di Sarawak. Dari Sarawak, uh, Baru Bian. Ni orang-orang yang memang anti kepada Iswardi Morni pada waktu itu. Even sebelum orang kenal Iswardi Morni pun, dia orang dah kenal lah. Later, Larry Seng. <laughs> Larry Seng ni aku ada sejarah personal dengan dia. Ali Biju ni saya tak adalah gaduh dengan dia. Persih lah. Tak ada. Baru Bian pun... Saya pernah berja tak pernah berjawab dengan dia. Tak pernah. William Wongin pun saya tak pernah berjawab dengan dia. Tapi cuma dia hianat lah. Tapi Larry Seng, saya pernah berjawab dengan dia. Tapi Larry Seng ni dia keluar kemudian. Tak apalah. Lantak dia lah. Kan? Saya tahu politik dia macam mana. Lepas itu... 2020 macam mana kerajaan ditumbangkan. Macam mana kita dimalukan. Macam mana kita dihina. Negara di... Lepas itu... Tuhan bagi kita cash tuan-tuan. Dia orang jadi kerajaan. Tapi negara kena tutup. Negara masa tu kena tutup. Kita dianggap sebagai apa orang kata. Dahlah kita tutup. Dia buat darurat. Dua tahun tuan-tuan ingat -tuan eh. Dua tahun dia buat. Uh, dia tutup negara kita. Dia buat darurat. Enam bulan. Terima kasih yang menderma Yusuf Ishak. Kan. Dia buat darurat lagi. On top of dia tutup negara. Dia buat darurat. Sampai saya bising tuan-tuan. Buat darurat tu tak apa. Itu cerita lain. Dan akhirnya, dia kenalkan kita dalam darurat itu. Rupanya dia sakau duit kita. Tengok tuan-tuan. 20-20, 20-21. Jutaan ringgit dia minta. Ratusan juta masuk akaun. Itu yang kita tahu. Yang kita tak tahu. Dan pada waktu itulah, dalam keadaan mereka bergembira dengan segala kepuncak kekuatan, saya kata, pengkhianat akan dikhianati. I can never say this enough lah. Bukan saya seronok lah. Saya bukan seronok dengan benda-benda macam ni. Tapi bila kita tengok berlaku depan mata kita, it's a lesson to us. Pas ber, bersekongkol dengan pengkhianat. PAS memang dia bukan pengkhianat per se. Tapi dia bersukongkol dengan pengkhianat. UMNO bersukongkol dengan pengkhianat. Tengok apa jadi. Bersatu pergi sisihkan mereka. Akhirnya mereka kalah dengan kerusi yang paling teruk. Dalam sejarah UMNO. Siapa yang pergi kalahkan bersatu eh, UMNO dengan keadaan yang lebih teruk? Bukannya Pakatan Harapan. Yelah Pakatan Harapan sikitlah. Tetapi siapa? Bersatu dan PAS ni. Yang sebelum ini mereka bergabung. Apa punya suai lah tuan-tuan. Tapi pas ni paling suai lah. Paling suai sebenarnya pas. Kenapa pas paling suai tuan-tuan? Pas ni paling suai. Dia bergabung dengan semua orang yang dia gabung. Semua tak edi. Dan dia tak boleh jadi kerajaan. Dia jadi kerajaan pun sebab dia khianat. Tebuk atap. Lain daripada tu dia tak boleh. Dia gabung dengan UMNO. Berpecah. Dia gabung dengan Pakatan Harapan. Masa tu Pakatan Rakyat. Bergaduh. Tapi yang gaduh tu bukan Nik Aziz. Arwah ni, Arwah ni Aziz Hadiah awang Tuan-tuan kena ingat eh? Ditakdirkan Mahadir tu panjang umur Ditakdirkan juga Hadiah awang tu panjang umur Tuan-tuan siapa yang buat uh, Apa orang kata Amanat Haji Hadi Haji Hadi lah Nama pun Amanat Haji Hadi Wey 13,000 penonton kita malam ni Terima kasih Siapa yang Yang orang kata apa uh, Yang beria nak mengkafirkan Orang UMNO Semayang dua imam. Sembelihan tak halal. Kawin tak sah. Amanat Haji Hadi. Dan kita tengok amanat Haji Hadi tu. Pentaksub dia kita normal lah. Saya faham kenapa ada pentaksub-pentaksub ni tuan-tuan. Saya faham. Tetapi yang mengikut kemudian tu yang saya tak faham. Yang pentaksub awal tu saya faham lah. Daripada situ timbulnya Fahaman, kita kena faham Haji Hadi ni dia inklan kepada Syiah. So, takiyah, maki hamun, fitnah, itu tak ada masalah. Matlamat boleh menghalalkan cara asalkan agenda mereka tercapai. Agenda Islam dia, dia bukan Islam. So, look at where they are right now. Di mana mereka. Tentang perasan, apa jadi pada PAS? Dengar cerita tahun ini sahaja, berkemungkinan dua orang menteri besar daripada PAS, bakal ditukar iaitu Sanusi dan juga Menteri Besar Kelantan. Ini dengan cerita lah. Kita tengok nanti. Kan? Kita tengok nanti. Dan akhirnya tuan-tuan, kat mana tujuh hala tujuh diorang ni? Ahli Parlimen bersatu sokong Hamzah sebagai Presiden baru. Ramai ahli parlimen bersatu mahukan setiausaha agung Datuk Hamzah Thank you Muhammad Saifuddin. Sebagai Presiden baru, Ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Said mengatakan, uh, larut juga bersedia berkemampuan dan kebolehan memimpin bersatu, katanya. So, di mana mereka sekarang ini daripada segi politiknya, tuan-tuan, polemiknya, politiknya, dia orang dah tak ke mana dah. Dan dia orang dah tak boleh ke mana. Secara politiknya, kita kata terima kasih Ros Ahmad, Rahmat, dia orang dah tak boleh, tak boleh kita kata, habis. Habis dekat situ. Dan apa yang berlaku selepas ini, dia akan tahu bahawa bersatu itu sudah tak boleh pergi ke mana. Bersatu tak boleh pergi ke mana. Bersatu akan berkubur, bersatu akan habis. Kita ingat dulu macam mana geng-geng bersatu 2018-2019 mengambil orang-orang UMNO lompat, antaranya Pak Wan lah. Uh, Tok, uh, Tok, Pa. Itu orang amno lompat masuk ke dalam bersatu sebab nak jadi kerajaan. Kemana mereka sekarang ini? Dan tak akhir, eh, sebelum saya cerita pengalaman saya kena tahan. Bukan kena tahan. Kena soal siasat polis di IPD Ceras semalam. Kedua hari lepas. Syahrir, PAS patut ambil alih kepimpinan PN dari bersatu. Pemimpin Veteran UMNO melontarkan cadangan agar PAS mengambil kepimpinan PN menggantikan bersatu. Dalam kenyataan di AFB, Syahrir berkata, e, perkembangan politik menyaksikan sejumlah ahli Bersatu menyokong pertahanan PM menyebabkan PAS perlu mengambil alih. Patutnya, PAS yang mengambil alih kepimpinan PN bukannya bersatu marah-marah sama sendiri termasukkan termasuk libatkan isteri presiden katanya. Sahri juga mencadangkan agar bersatu memecat ahli parlimen mereka yang menyokong kerajaan persekutuan. Pada 24 Januari, ahli parlimen Tanjung Karang menjadi ahli parlimen ke-6 dari bersatu yang mengistirahkan sokongan kepada PMX. Zulkapuri berkata tindakan itu dibuat bagi menjaga kestabilan politik dan juga memastikan pemulihan ekonomi berjalan lancar. Dua hari kemudian, ahli parlimen Bukit Gantang membuat pusingan U, mendakwa pusingan U Presiden Bersatu untuk tidak melepaskan jawatan Presiden sebagai Kongres telah melemahkan moral ahli yang mahu melihat perubahan. Abu Hussein adalah salah seorang daripada uh, enam ahli bersatu yang berjanji menyokong kerajaan. Mula-mula dia orang desakan terhadap Muhyiddin Yassin untuk dia nak apa orang kata nak jadi perdana jadi presiden tu. So, untuk dia yuta sorry maksudnya meletak jawatan maksud tak bertanding lah Harapan dia orang tinggi. Dia orang tahu sebenarnya bersatu ni kalau nak maju ke harapan dia tak boleh dengan Muhyiddin Yassin. Dia orang nampak sebenarnya dulu Muhyiddin Muhyiddin ni dia ni bagi saya dia bukan seorang strategis tau. Dia bukan seorang strategis yang baik. Dia bukan seorang leader yang bagus pun. Dia bukan seorang pengurus yang bagus pun. Cuma dia sentiasa berada di satu tempat yang betul, di masa yang betul. pada waktu itu dia berada di masa yang betul di tempat yang betul. Kalau ikutkan masa jatuh kerajaan 2020, sepatutnya jadi perdana menteri tu uh, a uh, sorry uh, Mahadi Muhammad, Tun Mahathir. Tapi Tun Mahathir, tun mengambil keputusan untuk tidak menjadi perdana menteri. So akhirnya dia ambil alih tempat itu. Itu bukan dalam perancangan dia orang. Mereka tak merancang sebenarnya Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Tapi Tun tak, dia tak bawa Tun dalam perancangan itu. Tun rasa bahawa, Mahathir rasa macam, kalau diteruskan juga nama buruk bagi dia dan sebagainya, dia masalah. Masalah. So, disebabkan oleh itulah, maka kita nampak bahawa, uh, kita kita rasa bahawa perlunya untuk perubahan yang drastik berlaku di dalam Bukan kita lah tapi dia orang rasa Perlunya perubahan yang drastik berlaku di dalam uh, bersatu Dan disebabkan oleh itu menyebabkan sekarang ini uh, perpecahan itu dah nampak lah. So Hamzah Zainuddin ni dikatakan bakal naik jadi presiden dicabar mereka untuk terima kasih tembus tua kan, untuk apa orang kata uh, meletak jawatan ataupun sekurang-kurangnya berundur dalam masa yang sama dicabar supaya memecat ahli parlimen yang mana menyokong PMX soalan kita kenapa mereka tak berani nak pecat ahli parlimen yang sokong PMX jawapan mudahnya bagi saya lah kerana ahli parlimen, parlimen ahli parlimen tersebut dia orang tahu dah dia orang tak boleh pergi ke mana. Bukan ahli parlimen tu, bersatu tu tahu. Kalau dia orang pecat, dia orang tak boleh U-turn lah. Dia orang tak boleh U-turn. Boleh U-turn daripada segi sokongan lah. Tapi moralnya akan menjadi semakin lemah di kalangan mereka. Baik, saya cerita pengalaman saya di habis lah, habis kat situ dah, habis lah. Okey. So pengkhianat akan hina nanti #kekaltegang tuan-tuan. <laughs> Okey, ini pengalaman saya kena panggil polis IPD eh. Boleh tak #kekaltegang? Eh? Alright, tempoh hari saya dapat satu WhatsApp lah dari balai polis, ASP attendant assistant superintendent. Polis dari Bukit Aman telah menghubungi saya mengatakan Cik Swardi, a Cik Swardi diminta hadir ke balai ke IPD eh, IPD Ceras, bagi memberi keterangan berkenaan dengan satu isu. Saya so, macam, eh isu apa pula ni kan? Aku duduk fikir ni, apa salah aku ni? Bila saya kata, oh, okay. Um, dia kata berkenaan dengan satu isu. Isu apa? Eh? Okay. Dia kata, isunya adalah berkenaan dengan wacana saya di Sinar Harian berkenaan dengan Langkah Dubai. Oh, itu je. Langkah Dubai, okay. Jadi, saya pun datang dengan peguam saya lah, saudara Faizal. Daripada Faizal Rahman Enko. Eh. So, datang kita pun duduk okay, dalam pukul tiga setengah kita punya appointment tiga lah tiga punya appointment tunggu tunggu tiga setengah okay tiga setengah kita start so kita pun mengambil saya pun bagilah kenyataan soalan mudah jadi kata menari ya eh, ASP ni saya tak nak sebut ASP mana lah dia mengatakan bahawa uh, dan dan dia banyak berjasa juga kepada negara eh, kudus pada ASP tersebut ni eh. Tanya saya ucapkan dan saya tangguh dia melihat live saya dia melihat live yang lain semua dilihat jangan tanya, tuan tuan polis polis tak lihat live kita uh, semua saya kata saya respect dia punya professionalism dan juga ketelitian dia dalam buat uh, live sorry dalam buat analisa so dia tanya saya soalan mudah saja soalan dia ad, saya kepada saya adakah langkah Dubai itu menurut saya benar-benar wujud itu je soalan dia so jawapan mudah saya sebagaimana yang beliau telah ungkaikan daripada empat live saya termasuk wacana sinar saya mengatakan bahawa langkah Dubai itu tidak wujud saya sudah menyatakan di dalam langkah Dubai di dalam semua live saya bahawa langkah Dubai itu tidak wujud cuma bila ada seusaha politik Perdana Menteri membuat laporan polis berkenaan dengan langkah Dubai maka beliau kena melakukan uh, siasatan lah saya kata tak apalah Tuan melakukan siasatan sebab itu adalah tugas Tuan dia sesuai politik tersebut dah buat laporan polis itu tugas dia so sekarang ni tuan buat cuma kata saya lah saya kata kalau nak tanya pasal langkah Dubai kena tanyalah pada orang yang buat laporan polis tu cuma pada awalnya sebab yang membuatkan benda ni ialah timbalan pengarah JCOM lah antara yang awal mengemukakan perkara ini sehingga kan Raja terbuang itu, Raja Kapur. Yang dekat London tu kata sebenarnya. Langkah Dubai ni Iswardi yang memulakan. Saya macam. Ha? Aku yang mulakan. Yang bawa SD engkau. Kenapa pula aku yang mulakan langkah Dubai. Kan. Ha. Seujungnya so, tuan-tuan saya conclusion dia tak ada apa pun. Sampai pukul tujuh. Ada orang tanya tak semayang asal ke Iswardis. Tempat apa kata pejabat dia tu sebelah tu ada surau so kita ambil lah break apa ingat ada break saya bukan kena tahan saya jadi saksi saya dipanggil menjadi saksi saya bukan suspek so saya kata tak ada langkah Dubai tidak wujud itu semua tidak wujud itu hanyalah permainan-permainan mereka bagi saya adalah untuk untuk tujuan apa bagi saya untuk menutup kes-kes terutama kes-kes berkaitan dengan Daim sebab saya nampak yang mula-mula mengemukakan tentang cerita jatuh kerajaan ni Papa Gomo. Papa Gomo dengan Papu Kari. Dengan Salim tu. Dia orang dua yang mula kan. Dia orang dua ni siapa yang bayar? Dapat dana daripada mana? Dia bukan tim bersatu. Dia pun gaduh dengan bersatu. Thank you Firdaus your Siapa yang bayar? Siapa yang kenakan dia orang? Sebenarnya hakikat adalah siapa tuan-tuan? Atok. Kenapa? Tuan-tuan kena ingat macam ni eh. Kan saya kata semalam dua hari lepas dia orang nak buat laporan Salim nak buat laporan SPRM seluruh Malaysia kepada Anwar Ibrahim. Kenapa? Satu kelebihan Atok ni tuan-tuan, dia pandai divert isu tu. So bila kita cerita tentang uh, apa orang kata cerita tentang langkah Dubai, kita lupa berbincang tentang kes Daim. Kita lupa berbincang tentang kes wife Daim yang kena. Kita lupa berbincang tentang isu Mohzani, tentang isu uh, apa orang kata uh, anak-anak Mahdi yang sekarang ni dipanggil SPRM kita lupa bawa isu-isu itu. Dan itu tujuan dia. Itu sebab dia kenapa mereka melakukan perkara seperti ini. Keluar baru-baru ni isu pencen. So, Adi, kenapa kau tak jawab isu pencen? Tentang, apa orang kata, tentang pegawai kerajaan isu pencen ni. Yang pertama sekali, pegawai kerajaan yang dapat pencen ni sebenarnya bukan semua. Kalau siapa duduk kerajaan, kita tahu adik mereka sekarang ni ada pilihan. Pencen ke KWSP? Itu yang pertama. Yang kedua, itu sebenarnya isu mengenai ini dibangkitkan untuk nak, nak divertkan isu ni. Yang kedua, bincang nak pemansuhan pencen ni bukan pada zaman sekarang. Sekarang ni implement je. Perbincangan tu dah berlaku even zaman I think sebelum Perikatan Nasional lah. Zaman Najib lagi dah bincang lah. Sebab pencen ni kita kerajaan kena tanggung puluhan bilion selama-lama selama, selama mereka, apa ni, dia hidup, meninggal kalau balu dia ada, balu dia uh, kata boleh me memegang pinjen tersebut. So, cost itu ada dekat situ. So, ada yang kata, KWSP ni, seolah-olah KWSP ni macam perkara baru. Tuan-tuan, majoriti daripada 15 juta workforce kita, majoritinya adalah pemegang ataupun pencarum KWSP. Yang dapat pencin ni berapa kerat je. Yang, yang dapat pencin ni kecil je. Tapi bila kita tiba tukar daripada pension kepada KWSP, kita tiba kita rasa macam terus shaking. Terus kita macam, apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Lah. Macam KWSP ni, bukannya kerajaan kata, tidak ada pencen, Macam seolah-olah tak ada KWSP, gantinya KWSP. Tidak ada pencen seolah-olah tak ada. Berhenti kerja kerajaan tak dapat apa? Tak. Pension KWSP tetap ada. Gantinya pada KWSP. Mekanisme bagaimana-bagaimana, kita tak pastilah. Cuma satu lagi ada orang kata, KWSP tak boleh pencen lagi. Siapa kata? Kalau tuan-tuan pergi KWSP, tuan-tuan ada dua option. Pertama, keluarkan terus duit tu. Kalau setengah satu juta duit tuan-tuan, keluar satu juta. Tapi dia ada option kedua. Option kedua, yang ni tak ramai orang ambil. KWSP bayar bulan-bulan. Okey, katalah duit tuan-tuan, KWSP satu juta katakan. Lima ratus ribu, whatever lah amount. Tuan-tuan rasa tuan-tuan boleh hidup mungkin katalah 30 tahun. So dia akan bagi 30 tahun kepada 1 juta. So setiap bulan dia akan bagi berapa jumlah. So duit KWSP yang dia tak keluar tu masih dalam KWSP, duit tu boleh dilaburkan lagi. So ini tuan-tuan kena tanya dengan KWSP yang terdekat lah macam mana nak melakukannya. So balik kepada cerita saya tadi, sebenarnya langkah Dubai tak ada benda apa pun. Terima kasih kepada pihak berkuasa dan 30 hari bulan ni, 2 hari lagi adalah kes saya di jalan apa, mahkamah jalan duta di selasa ni. Terbang lagi lah kita Okay So itu sahaja daripada saya Terima kasih 12,000 eh? 12,000 14,000 yang menonton kita pada malam ini Nak mendengar cerita saya Tuan-tuan, muka saya muka penat Satu hari ni Memang saya Saya buat habis meeting kat ni Meeting online So terima kasih Kerana terus bersama dengan saya Terima kasih kerana share Terima kasih kerana bagi gift Terima kasih kepada yang super chat dan sebagainya. Kalau tuan-tuan rasa nak bagi super chat ada kat bawah tu super chat. Terima kasih saya ucapkan sekian daripada saya. Selamat malam. Selamat beristirahat. Yang penting lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum.